Hello, hai. Assalamualaikum, guys. Hari ni aku nak tunjukkan satu benda. Aku baru beli daripada Lazada. Jom. Aku nak tunjukkan kat korang. Phone holder. Phone holder ni. Cai. Ni. Phone holder ni. Ni barang rare. Phone holder ni lain daripada yang lain. Kalau macam biasa punya korang beli, macam korang beli tu phone holder dia clip biasa kan. So ni phone holder dia, jenama apa ni, Mini Focus. Harga dia dalam RM50 lebih lah, RM52 macam tu. Nampak? Dia ada besi lubang-lubang ni. Ni besi tau, semua besi. So, dia ada roll dia kat sini. So, tempat letak, tempat letak telefon lah ni. Bawah ni ada, bawah ni ada untuk lubang untuk letak kat tripod. So, korang boleh mount lah tripod kat sini, kat bawah dia. So, nampak tak? Sekejap. Dia tunjuk sikit kat bawah. Macam ni kan. Lepas tu korang boleh letak phone korang kat sini. Nampak dia spring kat. Tapi spring dia ni, kita sekejap. Okay, spring dia ni kita boleh lock. Bila kita dah tarik ke atas, Kita pusing roda belakang dia ni. Pusing roda belakang ni, dia akan lock. Nampak? So, korang boleh letak handphone korang macam ni. Tarik ke atas. Kau boleh sangga. Orang panggil sangga. Sangga. Letaklah handphone korang. Nampak? Lepas tu, kita lock. Okay. Kemaslah. Buatan ni memang kemas. Nampak kan? So, belakang dia ni korang boleh tolak ke depan, ke belakang. So, kalau korang tolak ke depan, dia boleh pusing lah handset korang ni. Cabut pula, diam. Kena buka ni dulu. Buka casing dulu. Alright. Nampak eh, kemas tau. Dia ada tapak getah kat bawah dia. Okay, macam ni kan. Dia boleh letak kan. Belakang ni dia ada. Nampak tak, dia ada benda ni kan. Bila korang tolak ke depan, korang, dia boleh tegakkan. Okay guys, kita sambung balik. So dia boleh letak menegak. Nampak? So, dia kemas lah. Bila korang tarik benda ni ke belakang, dia tak gerak ke kiri kanan. Nampak? Dia tak gerak ke kiri kanan dah. Bila korang tolak benda ni, korang tolak ke atas, baru dia boleh pusing. Nampak? So, kalau nak suruh dia pusing, korang tolak sikit ke atas ni, bagi dia pusing macam tu. Membetulkan balik handset korang. So ini tolak ke tarik ke belakang, tak gerak. Tarik balik handset korang. So kalau nak buat vlog ke apa ke, senang. Sebab dia boleh, dia ada tempat hot shoe mount ni kan, boleh letak mic. So dia ada apa ni, empat lubang ni. Korang boleh letak lah apa, lampu ke apa ke, lampu LED korang kan. Berbaloi lah kalau korang beli ni. Hari ni kita tak adalah vlog pasal bunga-bunga. Kita buat pasal ni lah, review produk ni. Kita bawah dia ni, bawah dia ni dia ada untuk lubang tripod lubang besar dengan tripod biasa punya. So kau boleh pilih lah mana. Kalau macam phone holder lain, dia tak ada kan, dia tak ada pilihan kan.
So dia ada satu je kan, selalunya kan. Ha, ni ada dua. So korang boleh mount phone holder korang ni. Boleh kalau korang nak buat vlog apa, simple je. Ha, kecil je. Korang letak atas meja macam ni ke, korang nak main TikTok ke apa ke kan. Okay. Okay guys, aku lupa nak beritahu. Ha, benda ni, phone holder ni, aku order daripada China tau. So ambil masa lebih kurang seminggu lah nak sampai sini. Itu je review pendek daripada aku. So kalau korang berminat, aku akan bagi link dekat description kat bawah. Okay, macam biasalah. Jangan lupa untuk like video ni, share video ni kalau korang rasa video ni berguna. Kalau korang berminat nak beli benda ni, okay. So dan jangan lupa untuk klik butang subscribe, okay. Kita jumpa lagi dekat video-video akan datang. Assalamualaikum. Bye guys. Jumpa lagi.